Right, okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So, alhamdulillah, okay, we meet again. So today is 2nd of November, 2021. So for our class ICT501, group CS2413M. Okay, as usual, okay, please write down your names, ID and also groups in the chat rooms and also take your attendance in your future. Okay, so kita akan go through back. Where are we now? Okay, hopefully you boleh nampak saya punya screen. Okay, so we are supposed to be kita dah a bit behind the schedule. Kita dah berada pada minggu yang keempat. Okay, so cuma last week kita ada cuti kan, hari Selasa. Jadi kita dah tertinggal satu minggu. So for today, kita akan go through chapter 4 and also chapter 5 based on this scheme of work. Jadi kita akan buat compilation exercise untuk jawab soalan-soalan compilation seperti mana yang saya dah maklumkan dalam WhatsApp. Alright, so kita dah a bit behind the schedule. So maksudnya kita just follow the flow dulu. Tengok macam mana. So maksud dia kalau katakanlah towards the end, kalau perlu tambah masa dan sebagainya, kelas dan sebagainya, kita akan buat lah. Tapi for the time being, kita just follow the flow. Kita dah berada pada minggu keempat, tapi hari ni kita akan go through chapter 4 and 5. So next week kita akan buat chapter 6 untuk kita habiskan. So at the end of the day, kita still lagi boleh completekan chapter 1 nanti 6 ni before assessment 1. Tak ada masalah. It should be okay. So dekat sini ada assessment 1 nanti pada week 7. Okay, so hopefully you all dah tengok okay apa yang saya minta you all buat. Jadi saya akan bagi, kita akan bincang sama-sama. Okay, kita akan bincang sama-sama. Cuma for this time tak perlu hantar lah. Tak perlu hantar. Jadi saya nak you all buat sambil-sambil saya bincang nanti you all kena, maknanya kalau saya tanya kena jawab lah. Kita ada dalam kurang daripada satu jam. Kurang daripada satu jam. Sekarang ni dah pukul 9:06. Mungkin saya buat pantas-pantas sikit lah. Okay, ada dua soalan. Untuk soalan chapter 4 and 5. Okay, soalan chapter 4 and 5 ni is actually something related to the core dia adalah ERD. Entity Relationships Diagram. Okay. Alright, so saya dah minta you all cari jawapan untuk question April 2011, question 3C. Yang ini dulu. Okay, yang ini. Okay, ini, this is number one. Saya tak minta you all buat semua. So, kalau buat semua mungkin tak sempat dalam masa satu jam. 8 sampai pukul 9 tadi. Okay, this is another one lah yang saya minta you all buat. Okay, nanti kita akan go through dua soalan ni. Kita akan bincang sama-sama. Nanti ni soalan yang ni seterusnya Disember 2013. Okay, kita tengok ada dua senario yang berbeza. Yang sekiranya soalan keluar, bentuk dia maybe dalam bentuk macam ni. Cuma in this case, sebab kita sekarang ni still lagi ODL, Online Digital Learning. Jadi untuk soalan test nanti saya akan maklumkan kemudian lah. Untuk soalan assessment 1. Mungkin dia tidak dalam bentuk seperti mana yang you all nampak sekarang ni. Tapi dia boleh jadi masuk pada soalan lepas tu nanti final test hujung semester nanti. Okay. Alright. So you all ready? You all ready okay. Kalau ready, kita akan go through this one first. Okay. Questions April 2011, question 3C. Jangan risau kenapa saya nanti jangan tanya kenapa saya ambil yang dah lama. Tak ada masalah. Soalan ERD ni dia pusing-pusing macam tu je. Yang hari ni kita nak bincang macam mana you all nak jawab soalan dan macam mana you all nak target. Ada markah yang diberi dan sebagainya. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, number one dia kata apa? Create a complete entity relationships diagram using the following requirements. Okay, so maknanya dia minta you all draw complete. Apa maksud complete? Dekat sini dia bagi terlalu umum. Dia kata complete saja. Apa maksud complete? Kalau kita tengok pada markah dekat sini, markah dia 12. Maknanya markah yang agak besar, agak tinggi. Untuk satu soalan yang lebih kurang macam ni. Jadi dekat mana yang nak dapat markah sampai 12 ni?
Right. So jadi kalau katalah keluarlah soalan-soalan something like this, based on ERD, you all dah boleh target dah. Apa nak buat? Okay, yang pertama, of course you all kena tengok markah, 12. Jadi kita kena tengok balik dia punya content kat sini ni, senario dia. Kalau you all tengok dekat sini, dia bagi dalam point form je. Sangat ringkas. Sangat ringkas. So soalan macam ni sebenarnya lagi bahaya. Makin ringkas soalan, makin bahaya sebenarnya. Sebab apa? Tak banyak information yang dia masukkan dalam soalan tersebut. Okay, jadi ada beberapa perkara yang maybe you all kena think again. Okay, contoh yang kita dah biasa buat untuk ERD adalah biasanya kita akan ada, of course kita akan ada entity. Apa dia entity? Okay, siapa boleh jawab? Apa dia entity? Apa dia entity? Dengan nama lain entity tu apa? Siapa boleh jawab? Data. Tak betul. Table. Apa dia? Table. Okay, dengan nama lain. Okay, hari ni saya malas nak main teka-teki lama-lama sangat. Saya jumpa je jawapan yang betul, kita proceed. Okay, kalau tapi kalau kita duduk face to face, memang saya tanya seseorang ni. Okay, dengan nama lain, entity itu kita just bear in mind, entity itu adalah table. Nama table. Okay, kita kena ada satu nama table. Of course, bila kita tengok, kalau data tadi tak betul. Tak tepat. It's not a data. Data itu biasanya kadang-kadang orang sebut record ataupun row tu. Okay, so entity adalah table. Okay, so bermakna, so kalau dah alang-alang nak cerita ni, kena cerita sikit ni. Okay. Ni saya ringkaskan je Okay, nanti kita all boleh tengok balik. Saya rasa yang ini pun saya dah bagi dah hari tu kan. Ni saya dah bagi kan? Last week. Rasa saya dah bagi dah yang ni. Dah tengok dah dalam WhatsApp. Dah kan? Okay, kita refresh sikit. Okay, so kalau kita tengok pada yang chapter 1, 2, 3 ni, okay, this diagram ni, ni data dekat sini ni. Kita ada data, kita ada information. Nak simpan dalam mana information dan data tersebut? Kita simpan dalam database. So dalam database consists of entity. Ni dah ni, entity ataupun table. Nampak tak saya buat slash entity slash table. So start hari ni, kalau orang sebut entity tu, bear in mind entity tu table. Okay, dengan nama lain entity table. So maknanya kita kena ada entity, kita ada entity, kita ada entity. Dan kita ada satu, of course setiap table tu dia akan ada relationships. Sebab tu bila kita gabungkan table berserta relationship, dia dapatlah satu diagram. Yang mana diagram ni dia sebut sebagai ERD. Dekat sini ni. Inilah dia. So kita nak concentrate on this one yang dekat sini ni. Yang ni dah cerita dah semua masa chapter 1, 2, 3 tu. Sebab tu saya kata kalau saya ulang memang benda ni detail ni. Tapi saya just buat dalam bentuk diagram supaya you all faham. Di mana kita sekarang ni. Okay, jadi sekarang ni ERD ni dia duduk dekat sini. Kita nak concentrate dekat sini ni. Minggu depan kita concentrate macam mana kita nak pecahkan table ni pula. Normalization. Dia makin lama makin detail. Okay. So saya ulang sikit yang ini ni. Jadi kalau kita tengok dekat sini ni. Kalau kita dah you all perasan pada chapter 1, 2, 3 yang saya suruh you all tengok video hari tu. So you all dah ambil subjek 501 di mana dia more on management. Dia more on management. Siapa nak manage data ni? Siapa nak manage table ni? Siapa nak manage ERD ni? Database administrator. So andai kata besok you all nak kerja, ini salah satu cabang yang mungkin boleh you all buat lah. As a management. Untuk manage the table ni. Tapi kalau masa you all belajar 450, 232, dia more on technical. Technical ni maksud dia how to draw, kena faham konsep, kena buat itu, kena buat ini, kena buat normalization. Dan benda-benda ni yang you all buat ni sebenarnya datang daripada mana ni? Demand ni datang daripada user. So user yang akan supply all this data and also information. Barulah jadi table ni. Okay, so bila dah jadi table, right? Sekarang ni kita tengok pada kat sini ni, barulah kita boleh dapat, barulah kita boleh faham macam mana nak draw complete ERD. Okay, yang pertama kita mesti faham. Mesti ada nama table. Okay, dia punya trick dia untuk dapat markah ni, okay. Setiap nama table berserta attribute, kalau you draw sahaja, okay, walaupun dia punya relationship here and there tu salah, boleh dapat 0.5 ataupun 1 markah. 0.5 ataupun 1 markah. So kalau katakanlah dalam satu ERD tu ada 6 table.
busuk-busuk boleh dapat 6 markah. Just like that. Maknanya bukanlah saya nak suruh you all draw table sahaja. So setiap nanti kita tengok soalan nombor 2 tu maknanya yang lain tu pun kena draw jugalah. Okey, dalam kes ni, okay, kita ambil soalan nombor 1 dulu, point number 1 dulu. An invoice is written by a sales representative. Each sales representative can write many invoices, but each invoice is written by a single sales representative. Alright, soalan cepu mas. Ada berapa banyak entity yang you all jumpa dalam point number 1 ni? Alright, angkat tangan. Siapa nak jawab? Berapa entity yang you all jumpa dalam point number 1 tu? Okay. Ada volunteer tak? Kalau tak, saya panggil nama. Jumpa je jawapan dia, kita boleh proceed. Sebab sekarang ni kita 9 suku dah. Ada berapa entity yang you all boleh jumpa dalam this first point ni? An invoice. Dua. Okay, berapa? Berapa? Dua. Okay, apa dia Nuri? Sebutkan. Invoice dengan sales rep. Okay. So dekat dalam soalan ni dah jelas-jelas. Ni saya nak pergi cepat lah ni. Sepatutnya memang saya main dekat tepi ni. Kita main, saya tanya-tanya, tanya sana, tanya sini. Kita dah lewat sikit hari ni. Okay, saya terus proceed je lah . Okay, dalam ni kita nampak ada dua. Okay, yang pertama adalah invoice. Yang kedua adalah sales rep. Dekat soalan ni dah kebetulan dia dah buat dalam capital letter. Jadi kita dah nampak dah ada beberapa entity dekat situ. So kalau you all listkan kat sini, sekurang-kurangnya 5 entity secara terang-terang dah dapat dah dekat sini. Okay. So bila you all dah dapat macam tu, you all just put entity ni. Okay, soalan cepu mas yang seterusnya. You all dah tahu ada entity, ada dua. Okay, perlu ataupun tidak dalam jawapan you all tu nanti, sertakan sekali dengan attributes. Okay, soalan yang pertama, attribute tu apa? Attribute tu apa? Okay, saya panggil mana saya nampak ke depan ni lah. Afika, Afika Mokta. Attribute tu apa? Cepat-cepat, kita tak boleh lama-lama ni. Kita masa tak cukup ni. Attribute tu apa? Afika Mokta yang nampak dekat skrin saya ni. Nama ni. Tak ada? Nur Hidayah? Yang dalam table tu. Memanglah semua dalam table lah. Jawapan macam ni yang tak berapa nak seronok ni. Apa dia? Attribute tu apa? Dengan nama lain, attribute tu apa? Okay, memanglah semua dalam table. Dalam table tu ada macam-macam. Okay, cepat. Kalau you dah belajar kan entity attribute kan? Attribute tu apa? Okay. Apa dia? Haris tadi lah. Okay, apa dia? Element. Element apa? Pun tak tepat. Okay, sepatutnya jawapan ni dah boleh straightforward boleh jawab ni. Benda yang basic ni, entity, attribute, table. Okay, apa dia attribute? Okay, Kuratu Ain. Data. Pun tak tepat. Hai, ini you all belajar apa ni? Maksudnya sebelum ni, subjek sebelum ni, prerequisite ni. Subjek 450 kan sebelum ni kan? 501, 450 kalau tak silap saya. Betul kan? Betul tak? 450 ke 232? Betul, sir. Betul kan? Apa yang betul? 450 ke 232? 450. 450. Dan sepatutnya benda-benda ni benda basic. Dah disentuh dalam 450. Okey. Apa dia attribute? Setiap entity mesti ada attribute. Okey, apa dia attribute? Soalan yang pertama tadi. Saya belum pergi soalan yang kedua tu. Okey, Nurin. Apa dia attribute? Information. Pun tak betul. Cepat, siapa nak tolong jawab? Siapa yang kasi tahu tolong jawab? Karakteristik. Okay. Karakteristik apa? Of entity. Karakteristik entity. Okay, karakteristik entity. Contoh? Contoh? Sales ID, ID name. Dengan nama lain? Dengan nama lain? Attribute itu adalah? Dengan nama lain, attribute itu adalah? Cepat. Lewat kita ni. Dengan nama lain, attribute itu adalah apa dia? Cepat. Apa dia ni?
Entity. Okay, attribute duduk kat mana? Attribute dekat mana? Boleh nampak kan screen saya kan? Okay, dah betul dah. Dengan nama lain, apa tu attribute itu adalah? Core? Component. Apa dia? Core? Column name dekat sini ni, attribute. Ini attribute, maknanya nama ataupun yang tadi tu dah betul lah, yang last jawapan tadi tu. Tapi dengan nama lain, yang ini ni. Ini adalah column. Column name maksud dia something yang apa tu, yang refer kepada entity tersebut. Kalau kata kita ada student, entity attribute dia adalah student ID, student name, student IC. Rasanya faham dah tu. Pernah belajar. Tapi nak jawab yang jadi macam susah pula. Benda basic ni. So kita ada entity dan setiap entity dia mesti ada attribute. Maksud dia kita punya column name. Okey, soalan cikgu Mas yang kedua tadi ni. Dalam soalan ni nampak tak ada attribute ke tak ada attribute yang diberi di dalam soalan ni? Okey. Ada attribute ke tidak? Yes or no? Okey, yes dulu. Ada tak attribute yang diberi dalam soalan ni? Siapa kata yes angkat tangan. Tak ada. Siapa kata no angkat tangan. Maknanya tak ada attribute yang diberi. Okay, semua kata tak ada attribute. Maknanya tak ada information yang diberi tentang attribute. So soalan cikgu Mas tadi, sekiranya soal attribute tidak diberi, perlu tak kita tulis dalam jawapan kita untuk dapatkan 12 markah ni? Okay, perlu ke tak perlu? Rasa-rasa? Perlu. Okay, perlu. Siapa kata perlu angkat tangan? Okay, ramai kata perlu. Okay, siapa kata tak perlu angkat tangan? Yang tu turun. Siapa kata tak perlu? Okey, seorang je ke? Macam seorang je kata tak perlu ni. Okey, yang perlu dulu. Kenapa perlu? Kalau perlu, nak tulis apa? Okey, seorang je wakil. So, tadi ramai kata perlu kan? Okey, kalau perlu, nak tulis apa dekat dalam ni? Ni nak bagi apa ni? Dia punya attribute ni. Kita tak tahu information dia. Tapi, you all kata perlu. So, nak tulis apa dalam ni? Nak tulis apa ni? Nak bagi apa ni? Okey. Siapa yang kata perlu tadi? Amira? Okey, Amira tadi kan? Amira kata perlu ke? Yes, sir. Okey, nak tulis apa? Dia maklumat tak diberi. Nak tulis dia punya primary key. Apa dia? Contoh? Contoh invoice ID. Okey, lagi? Selain pada primary key? Foreign key. Okey, contoh? Mana nak tahu foreign key? Maknanya kalau foreign key kena link kan dulu. Kena ada relationship. Okay. Dia, contoh? Contoh je untuk sales rep, apa? Sales rep ni ada dia punya sales ID. Okay. Then? Ada sekali dengan name ke, address, email. Okay. Alright. So nanti dia link untuk pemiliki dengan dekat dalam invoice tu ada pemiliki foreign key tu link dengan pemiliki dengan sales reps tu. Hampir betul lah tu. Okay. Tapi maklumat diberi tak? Maklumat attribute diberi tak? Tak diberi. Okay, jadi kalau tak diberi. Okey, saya nak tanya dulu siapa yang jawab tak perlu tadi. Okey, kenapa tak perlu? Ada seorang dua ataupun tadi saya jawab tak perlu. Okey, siapa jawab tadi? Kenapa tak perlu? Okey, tak ada. Saya nampak ada seorang jawab tak perlu tadi. Okey, jawapan dia. Ini jawapan pada saya. Jawapan pada saya. Okey, sekiranya you all nampak soalan macam ni, okey. Ada dua option lah. Okey. Yang pertama, tengok markah dulu. Kalau markah dia tu memang besar dan kat sini dia tak sebut pun, dia kata nak draw attribute ke apa, dia kata complete entity. Complete kan? Seolah-olah macam kena tulis, betul? Kalau kena tulis, kalau you all nak tulis juga, pastikan you all tulis attribute yang related to entity yang diberi. Macam yang disebut oleh kawan kita tadi ni. Kalau kata invoice, kita boleh imagine. Maknanya you all kena use your own imagination. Kalau invoice, mungkin dia ada invoice ID, mungkin dia ada invoice description, invoice mungkin ada date, kan? Invoice mesti ada tarikh dan sebagainya. So, maknanya you all gunakan imajinasi
masing-masing. Termasuklah nanti dia punya relationships antara primary key, foreign key, macam mana nak linkkan antara table ni. Baru satu point ni. Maknanya kalau kita nak tengok semua point ni, dia akan ada link ni antara satu sama lain. Okay. So, tapi jawapan saya untuk soalan macam ni, tak perlu tulis pun tak apa. Sebab maklumat tidak diberi. Kalau tulis, tak ada isu. Advantage. Cuma jangan tulis, makin tulis makin merepek. Faham maksud dia? Makin tulis nanti nampak lagi makin salah, bukan makin betul. Itu yang bahaya. Okay, makin tulis makin salah. Macam orang sebutlah, kadang-kadang kita borak-borak dengan kawan-kawan kan. Dia sebut-sebut kita pun tu bagi fakta ni, borak-borak, dia buka dia mulut, habis semua fakta salah. Macam orang cakap, lebih baik kita diam. Bila kita bercakap, lagi nampak kebodohan tu. Itu contoh. Kan? Itu contoh. Biasa berlaku kan jenis kadang-kadang kan? Kita borak-borak-borak, kita pun nak bercakap, dia pun nak bercakap. Tapi bila dia bercakap, satu benda pun tak betul. Lebih baik dia diam. Itu maksud dia. Sama dalam kes macam ni. Sama kes macam ni. Kalau dia tak beri, tak perlu. Tak perlu tulis. Sebab boleh cover markah 12 ni. Kecuali kalau dia minta. Alright? Okay. So, kalau dalam ni, dia kata apa? An invoice is written by sales representative. Okay. Perkara yang seterusnya. Kita dah tahu dah kat sini. Andai kata macam ni, dia straightforward, dia bagi invoice, dia bagi sales rep ni. Kita boleh imagine, that is what we call as an entity. Andai kata dia tak bagi maklumat ni dalam bentuk apa tu, capital letter ni. Apa cara ataupun kaedah yang you all nak buat supaya you all boleh identify yang mana attributes, yang mana entity dan yang mana dia punya relationships. Okay, dalam statement ni, ada dua perkara yang you boleh tengok. Satu entity, satu relationships. Okay, macam mana nak identify perkara tu? Okay, kalau invoice ni biasanya kita gunakan apa? Pernah dengar tak kata ni? Okay, ni saya search forward juga Hopefully you all pernah dengar. Okay, dia ada dua perkataan, nouns and also verbs. Kita ada dua perkataan. Satu nouns, satu lagi verbs. Okay, nouns apa dia? Nouns apa dia? Kata nama. Nama. Kalau verbs? Kata kerja. Kata kerja. Okay. Entity merujuk kepada nouns ataupun verbs? Entity noun. Entity nouns. Okay. Satu lagi verbs tu apa dia? Kata kerja tadi kan? Maksud dia kalau kita tengok dekat sini, an invoice, kita rata invoice tadi ni adalah entity nampak. Dan adakah invoice itu adalah kata nama? Yes or no? Invoice ni kata nama. Yes. Yes. Okay, satu lagi. Sales rep, betul? Kata nama, betul tak? Sales rep. Ataupun mungkin kita ada, nanti kalau kita ambil contoh lain, kita ada produk, kita ada hotel, kita ada student, kita ada lecturer. Sebab tu kalau entity, dia punya definisi adalah a person, things. Ni benda-benda yang you belajar masa 450 dulu. A person, things. It can be something yang what we call as a noun, kata nama. Dan kita nampak dekat sini, an invoice is written by. Okay, written. Ini yang kita panggil sebagai verbs. Bermakna, ini kata kerja, perbuatan. Written, sale, sold, study, drive. Apa lagi? Semua perbuatan-perbuatan antara nouns tadi ni. Jadi kita dah nampak bila adanya verbs and nouns kat dalam satu statement, bermakna dia akan ada satu relationships. Invoice mesti ada hubung kait dengan sales representative sini dengan merujuk kepada perkataan return dekat sini. Okay. So kalau katalah sekarang ni kita ada satu kotak dekat sini. Ini ada soalan cepu mas yang you all kena jawab betul-betul ni. Okay, nanti saya bagi dia punya diagram ni. Okay, katakanlah sekarang ni dekat sini invoice. Okay, dekat sini ni sales reps kan. Okay, dah tahu dah tadi. Bermakna yang ini adalah nouns, yang ini adalah verbs. Maksudnya satu noun, satu verb. Maksudnya ada dua hubungan antara invoice dengan sales rep ni. Jadi kalau you all tulis macam ni je, so actually dah boleh dapat markah dah. Okay, kalau kata nanti ada attribute, just listkanlah attribute bawah ni dalam bentuk table ataupun dalam bentuk yang sepatutnya. Itu dipanggil notation. Nanti kita go through that one. Okay, jadi sekarang ni, tadi ada perkataan, apa tadi? Written by kan? Okay, jadi kalau kita nampak pada statement macam ni, normally kita nak tulis apa dekat atas ni? Dalam tu dia bagi written by. Okay, kalau kita nak tulis juga written by, kat mana kita nak tulis? Okay, siapa boleh jawab?
adakah di atas garisan ataupun di bawah garisan? Apa boleh jawab? Yang biasa you buat dekat mana? Ke tak kisah, menghentam je. Atas boleh, bawah pun boleh. Biasa menghentam je. Dah agak dah. Memang menghentam je. So, benda-benda ni yang sepatutnya you all kena take care. Nanti saya akan tengok benda ni during you all punya proposal nanti. Untuk proposal nanti. So, nanti proposal tolong ingatkan saya. Saya akan cerita pasal masa apa tu? Kelas lab nanti masuk kelas lab nanti. Tolong ingatkan saya kalau saya terlupa. Nanti saya nak cerita proposal. Mungkin hari ni tak sempat sebab dah pukul 9:30 dah ni. Okay. Mungkin saya assume main time dia. Tapi siapa yang tahu? Nak tulis apa di di atas ni? Dekat garisan ni? Nak tulis atas garisan ke? Tengah-tengah garisan ni ke? Ataupun di bawah garisan? Atas. Atas. Okay. Atas. Kalau atas, okay, nak tulis apa apa yang kita nak sebut dekat atas ni? Invoice, sales rep. Tadi dia sebut kat sini return by kan? Betul tak? Sini tulis return by betul tak? Okay, betul. So sekarang ni nak tulis apa dekat atas ni? Nak tulis apa dekat atas ni? Invoice, sales rep. Nak tulis apa dekat atas ni? Tulis return by juga. Return by juga. Okay, yang lain? Okay, saya bagi satu contoh lain dia sebab tu saya kata kadang-kadang dia tak boleh tu sangat. Dia kena ambil masa yang lama sikit ni untuk buat benda-benda ni. Sebab tu kalau saya go through slide by slide, kadang-kadang dia jadi lagi lambat dan mungkin you all tak perasan. Benda ni sebenarnya dah buat lama dah. Okay. Saya ambil ni, saya ringkas-ringkaskan je. Lecturer, saya ambil contoh je. Lepas ni pastikan bila dah start buat ni, kena faham betul. Okay, student. Alright, kita ada relationships antara lecturer dengan student. Saya ambil yang ni dulu. Okay, student, lecturer, student. Apa perbuatan yang boleh dilakukan antara lecturer dengan student? Student, boleh? Apa dia? Saya dengar teach tadi kan? Contoh teach. Lagi? Apa lagi perbuatan antara lecturer dengan student? Lagi? Takkan teach je? Sebab benda-benda ni nantilah saya akan tengok nanti during you all punya proposal, masa you all presentation nanti saya akan tanya detail-detail. Kenapa bagi nama ni? Kenapa bagi nama ni? Kenapa bagi nama ni? Okay. Selain pada teach, lecturer boleh apa dengan student? Takkan dia mengajar? Apa dia? Guide. Okay. Guide. Okay, boleh lagi? Contoh lagi? Takkan mengajar je kerja lecturer dengan student ni? Okay, lagi? Contoh? Okay, katalah super apa? Supervise. Okay, ataupun mungkin advice. Okay, so bermakna adakah setiap satu perbuatan ni merujuk kepada benda yang sama? Ataupun makna yang sama? Advice, teach, guide, supervise ni sama ke tak ni? Tak sama. Tak sama kan? Okay, so benda-benda ni juga nanti saya akan tengok. Saya rasa you all pun masa buat EAD tu pun main hentam je. Asal ada nama, that's it. Itu ada nama, kadang-kadang main tinggal kosong je. Okay, saya ambil kat sini. Kata kalau sekarang ni saya ambil teach. Okay, lecturer, teach student. Nak letak dekat atas ke nak letak dekat bawah? Verb teach tadi ni. Nak letak dekat atas garisan ke, bawah garisan ke ataupun tengah-tengah garisan? Atas. Okay, kenapa atas? Kenapa atas? Okay, lecturer kat depan. Okay, kita katalah kita letak kat sini teach. Okay, so lecturer, teach, student. Okay, dah betul. Flow yang tu dah betul dah. Lecturer, teach, student. Tapi kalau kita baca terbalik, student, teach, lecturer. Adakah makna dia sama? Makna dia lain. Lain kan? Jadi apa nak buat? Jadi apa nak buat? Okay. Adakah pernah disentuh dalam 450 sebelum ni? Lecturer, teach, student, betul dah? Kan kadang-kadang tinggal macam tu, dah apa, kita dah dapat satu verb, that's it. Tapi sebenarnya dari segi dia punya relationship, satu arah dia betul. Bila kita terbalikkan, student, teach, lecturer, dah tak betul dah makna dia. Dah terbalik, so nak letak apa dekat sini? Sebab tu saya tanya, kenapa nak letak atas, kenapa nak letak bawah? Jadi kalau yang paling tepat, kita boleh letak kat sini, teach by. Yang atas ni, present tense. Yang bawah garisan tu kita akan letak past tense. Sebab tu kalau kita tengok sini, lecturer, teach, student. Kalau kita terbalikkan bacaan dia, dia akan jadi student, teach by lecturer. Barulah dua-dua ni membawa maksud yang sah,
yang sama. Okey, soalan cepu mah jugalah ni. Ada disentuh tak dalam 450 dulu? Ada siapa-siapa ingat buat benda ni? Ke memang buat satu je, letak satu verb, that's it? Letak satu verb. Okey, ni benda-benda ni lah yang nak kena dibetulkan ni. Okey, so kena ingat kalau kita nak buat the complete relationship tu, YAD tu, dia sepatutnya dia kena ada atas bawah. Okey, jadi dekat sini ni tadi ni, soalan balik kepada soalan ni, invoice tadi dia tulis written by sales representative. So nak tulis dekat mana? Nak tulis atas ke nak tulis bawah perkataan tadi tu? Written by bawah. Okey, so maksud dia invoice written by sales representative. Sales rep. Nah, nak right. Apa dia? Right. Okey. Right dia letak kat mana? Atas. Kat atas. Okey. Jadi sekarang ni kena hati-hati tengok pula invoice ni duduk mana, sales rep ni duduk mana. Invoice is written by sales representative. Jadi kita kena tengok balik ayat-ayat dia yang sepatutnya. So kalau dekat sini kebanyakannya semua dia gunakan past tense. Okey, yang benda-benda lepas. Jadi kita dah nampak dah dekat sini. So kena hati-hati pula dekat mana kita nak draw entity dengan entity tersebut supaya nanti apa yang kita cuba nyatakan tu adalah betul mengikut maksud dia tu. Okey. So itu yang pertama. Yang kedua nanti saya bagi jawapan dia lah Nanti saya bagi jawapan dia. Yang itu nanti jawapan dia dekat sini. Nantilah kemudian. Last nanti saya bagi. Cuma dalam ni nanti saya akan bagi full apa tu jawapan dalam you future lah sebelum kita all punya final and assessment one tadi. Okey, kemudian dekat sini dia kata apa? Each representative can write many invoices but each invoice is written by a single sales representative. Okey, statement ni dipanggil apa ni? Yang ada one, yang ada each, many, ni dipanggil apa ni? Business rule. Apa dia? Business rule. Okey, business rule ataupun dia disebut apa? Betul dah, semua ni business rule ni. Spesifik perkataan dia ada mula dengan huruf C. Siapa tahu? Mula dengan huruf C. Cardinality? Yes, cardinality. Apa maksud cardinality? Ada tiga saja cardinality. Apa dia? One to many. Okay. Lagi? One to one. Right. Many to many. Okay. Ini soalan cepu mah juga ni. Okay. Untuk many to many ni, yang mana yang you selalu nampak? Dia punya tulisan, dia punya representation. M to N ke ataupun M to M? M to N. M to N. Okey, tak pernah nampak M to M? Tak pernah. Yang sebelum ni belajar M to N kan ke M to M? Sebab kalau many, many to many, M to M lah. M to many, M satu lagi to many. Okey. Semua nak, okey, siapa kata kebanyakannya semua nampak sebelum ni ditulis M to N. Okey, angkat tangan. Okey, semua angkat tangan. Ada tak yang nampak dia tulis M to M? Ada? Dalam buku mana-mana ke, dalam slide mana-mana ke, dia tulis M to M? Okay, Syafiqah dengan Nurul Zafirah dia angkat ni. Alright. So, jawapan dia yang quite common adalah M to N. M to M tu pun ada. Ni pun ada tapi jarang orang guna. Okay, dan soalan cepu mas dan seterusnya. Kenapa dia guna perkataan, dia guna huruf N? Dia tak guna huruf M. M kami ni. Kenapa N? Tadi semua dah setuju dah. Maknanya you all pernah nampak sebelum ni tulis M dot dot N. Kenapa N? Angkat tangan. Siapa boleh jawab? Kenapa dia tak tulis M dot dot M? Dia tulis M dot dot N. Okay, siapa boleh jawab? Ni soalan semua basic ni. Yang sepatutnya kena cerita lah during 450 tu. Supaya you all clear benda ni. Nak draw ERD tu benda yang subjektif. It can be anything. Dia boleh tukar-tukar. Dia boleh itu. Okay. Siapa boleh jawab? End to end. Kenapa end? Sebab end to represent number banyak. End number. End number. Contoh? 100 ke 200 ke? Okay. Saya dah jumpa jawapan yang hampir betul lah. Betul lah tu. Sebab apa? Kalau dari segi matematik ataupun statistik, end tu sebenarnya represent many. Sebab kalau kita tulis 1, 2, dot dot. Biasanya lepas dot dot tu dia tulis apa? End kan?
Sebab N tu represent me, many. Okay, so itu jawapan dia betul. So kalau kita tulis dari segi matematikal kan, matematik 1, 2, kita nak rujuk pada 3, 4, 5 dan seterusnya, kita tulis N. So dekat sini dia tulis N. Itu jawapan dia. Okay, betul. Okay, so kita proceed tak yang lain tak. Jadi dekat dalam kes ni, kita akan nampak dah dia sebut each sales representative can write many invoice but each invoice is written by a single sales representative. So dia akan ada one to many, one to one, many to many dan sebagainya. Jadi you all kena draw balik dekat dekat sini ni. Yang mana yang one, okay, yang mana yang one, yang mana yang many. So dekat sini tadi ni, satu invoice, contohlah tadi berapa invoice tadi? Okay. Each sales representative can write many invoice. So dekat sini dia tulis, katakanlah dekat sini many dan dekat sini tadi ni kita tulis one. Tu contoh. Dan dekat dalam database ni juga, sometimes dia ada yang what we call as a modality. Apa dia modality? Pernah dengar tak perkataan modality? Ni kalau betul-betul nak complete ni. Pernah dengar tak modality? Yang ini pun sepatutnya ada disentuh dalam 450. Okay, sebab apa kalau you all tengok kadang-kadang kita ada nampak kalau dia draw contoh ni susah ni sebab nak ni biasa kalau papan papan hitam ni senang je. Kita, kita biasa nampak macam ni kan dia mewakili macam ni. Okay, ni satu. Ni, ni saya bagi contoh je. Okay, kemudian kita nampak macam ni. Kemudian kita nampak macam ni. Kita nampak macam ni. Okey, ni apa makna dia ni? Ni contoh, ni biasa kadang-kadang kita boleh nampak ni. Selalu bila kita draw kan, betul tak? Okey, ada berapa line kat sini ni? Kalau yang kita nampak yang macam ni, dalam ni, ni kita panggil apa ni? Ada macam tiga tu. Tu kita panggil apa tu? Ni apa ni? Okay, cepat, kita dah 9.41 dah ni. Many. Many kan? Habis yang dalam ni, yang satu palang ni, ni panggil apa ni? Ni apa pula ni? Ha. Macam ni cara nak baca pula ni? So kalau kat sini, ni yang saya tunjuk ni. Nampak tak saya punya mouse ni? Ini satu kan? Yang dalam ni apa ni? Ha, okay. Yang ni biasa nampak tak? Biasa nampak kan? Biasa. Ha, okay. Apa makna dia? Biasa. Ha, okay. Apa makna dia? Kenapa dia tulis macam tu? Yang tadi kita dah tahu dah one to many, many to one. Many to many tu dipanggil cardinality. Okay, bermakna okay, bermakna yang ini ni dipanggil cardinality. Okay, nampak tak? Yang ini, ini satu. Ini satu. Ini cardinality. Habis yang dalam ni dipanggil apa ni? Dia sahaja-sahaja dia tulis. Okay, kadang-kadang kita nampak ada dia tulis ni kosong tu tak? Kadang-kadang. Kadang-kadang kita nampak dia kosong, betul? Selain pada satu, kadang-kadang kita nampak dia kosong. Okay, apa makna dia kat situ tu? Kadang-kadang kita nampak satu, kosong. Kosong, satu, satu, satu. Yang ini dah betul dah. One to many, many to one, one to one. Yang dalam ni, dipanggil apa ni? Okay, tak biasa draw ni. Kalau kosong ini maksudnya, dia tak apa kalau dia tak buat. Okay, maksudnya, kalau satu? Kalau satu, mesti ada satu. Maksudnya satu saja. Kalau banyak, maksudnya dia boleh buat banyak. Macam noun, okay. Noun dia, verb dia. Okay, itu jawapan yang betul. Okay, jadi saya tak perlu nak teka-teki dah, kita dah lewat. Okay, bermakna dekat sini, ini dipanggil kalau dalam satu term, dia dipanggil ini adalah modality. Modality ni adalah untuk menentukan mean and max. Minimum and maximum. Okay, betul tadi jawapan dia. Kalau kosong maksud dia, dia boleh tidak ada langsung data table tersebut ataupun kalau satu, dia sekurang-kurangnya dia mesti ada satu. Dia tak boleh kosong. Itu minimum. Minimum, maksimum. Kosong maksud dia, dia boleh tak ada apa-apa. Dia boleh tak ada apa-apa langsung. Kalau kita letak satu yang ni, ni maknanya dia mesti ada satu. Kita tak boleh tinggal kosong. Dia mesti kena ada satu dan seterusnya lah. Kalau satu dan banyak. Sebab tu sini satu dan banyak. Sini kalau satu, dia mesti ada satu. Kalau kosong, dia kosong. Satu kat sini ni maksud dia only one lah. Okay, the only one. This is what we call as a modality. Mean and max. Yeah, sebagai contoh. Contoh dia kalau katakanlah, kalau kita tengok dalam kelas kan, biasa kita ada business rule. Okay, satu-satu kelas akan dibuka sekiranya minimum student dalam tu mesti 15. Dan maximum student dia mesti 30.
Jadi dekat sini yang kita boleh letakkan nilai. Sebab tu kadang-kadang ada draw, ada EAD yang dia tulis nombor terus kat sini. Dia tulis terus nombor. 15, 30, maksud dia, dia boleh banyak. Tetapi maksimum dia boleh pergi sampai 30 saja untuk satu-satu kelas tu. Kalau minimum dia, dia 15. Kalau kurang daripada 15, kelas tu akan ditutup. Tu contoh. Okay, now get the idea. Faham eh? Tapi dalam ni dia beri, dia beri tak maklumat-maklumat tu? Tak diberi kan? Maklumat ni tak diberi. Jadi apa kita nak buat? Dia suruh draw complete tadi. Okay, so kita tengok dulu the point dan seterusnya. Jadi kita nampak dah tadi, invoice ada relationship dengan sales representative. Okay, point yang kedua, the invoice is written for a single customer. However, each customer can have many invoices. Okay, ni maknanya yang each, one, many tu nanti you baca betul-betul kalau keluar soalan. Yang mana yang many, yang mana yang one dekat sebelah mana nak tulis many, sebelah mana nak tulis one dan sebagainya. Okay, so kita akan nampak sekarang ni, invoice ni ada pula relationship dengan customer. Tadi dia ada relationship dengan sales representative, so dia dah duduk tengah-tengah. Okay, an invoice may include many detail lines which describe the product bought by the customer. Okay, dan antara customer tadi ni ada pula dipanggil detail lines. Many detail lines. Jadi kat sini kita nampak bila dia buat huruf besar ni, maknanya dia seolah-olah ni macam satu entity. Dan seolah-olah satu entity. Jadi apa kita nak letak dekat sini? Ini sebenarnya adalah kita punya bridge. Di mana dia menghubungkan many to many. Jadi dia akan jadi satu satu bridge. Okay. Dan dikata apa? The product. Sini ada product tadi ni kan? The product information is stored in the product entity. So maksudnya invoice tadi link juga dengan product. And the product vendor information is found in vendor entity. Dan daripada product tadi ni kita pergi kepada vendor. Okay, so saya bagi jawapan dia dekat sini. Okay, jadi kalau kita tengok dekat apa tu, dekat soalan tadi, dia kata apa? Yang pertama is invoice, sales representative. Invoice tadi pun pergi dekat customer. Okay, dan kemudian tadi dekat invoice tadi tu dia akan pergi kepada product. Dan di tengah-tengah ni ada bridge yang dipanggil sebagai line tadi ni. Antara invoice dengan product tadi ni kan, many details line. Yang ini yang ramai yang kadang-kadang confused. Sebab tu kalau dalam satu soalan tu biasa akan ada satu dua yang tricky lah. Yang lain tu straightforward je. Dia akan bagi untuk link sana, link sini. Tapi dia akan bagi satu dua yang quite tricky lah, yang kadang-kadang tak perasan. So kalau siapa perasan kat tengah-tengah ni, dia akan ada satu entity. Maknanya kat sini akan jadi satu bridge. Dan tadi product tadi dia akan pergi kepada vendor. Ini dia punya contoh. So sebagai jawapan terus kat sini, kita tengok jawapan dia. Okay, dan soalan yang seterusnya. Okay, sebelum saya bagi jawapan, soalan yang seterusnya. Ada dua jenis notation yang kita boleh gunakan masa nak draw EAD. Apa notation tersebut? Siapa ingat lagi? Notation tu apa? Chen dengan Crawford. Okay, thank you Najwa. Saya terus jawab, dah ada jawapan tu, saya terus pergi. Maknanya sekarang ni dia, kita ada dua. Satu Chen, satu Crawford. Dalam soalan ni dia bagi tahu tak nak tulis guna apa ni? Tak ada. Tak ada kan? So kalau you all nak tulis guna apa? Notation Chen ke ataupun Crawford? Crawford. Okay, kalau yang the latest one, biasanya yang kebanyakannya belajar Crawford. Zaman-zaman saya dulu banyak guna Chen. Buku-buku yang lama-lama quite old, 2010 ke bawah dan sebagainya, kadang-kadang digunakan Chen notation. Okay, so tak kisah nak guna apa pun, nak guna notation boleh, tapi kalau nak guna Crawford is better lah sebab you all belajar Crawford. Okay, jadi saya bagi jawapan kat sini ni. So kalau kita tengok dekat sini, dia gunakan notation Chen. Dan ini digunakan notation Chen. Sebab apa? Kita boleh nampak bila dia tulis verb tu dalam bentuk diamond tadi ni, generates, writes, inline, invoice line, shipment dan sebagainya, ini gunakan notation jenis Chen. Cuma dekat sini pun dia tak buat sebelah kanan apa, sebelah kiri apa dan sebagainya. Sebab tu you all kena hati-hati. Okay? Kena hati-hati. So that's why tadi soalan tadi, invoice write by sales representative. Invoice tadi pun generate by customer. Boleh. Okay, so nama yang kita nak letak verb tadi tu pun dia kena tengok pada relationships antara dua entity tu. Jangan simply letak sahaja. Ini kita akan go through nanti detail dekat dalam proposal nanti lah. Okay, invoice, kemudian dia ada inline. Ni yang saya maksud tadi, kita akan jadikan dia sebagai satu bridge. Apabila verbs tu tadi
antara produk dan invoice too many too many, automatically kita akan create bridge ataupun nama lain dia adalah composite entity. Dan satu lagi nama dia associative entity. Ada tiga nama untuk bridge. Nama lain lah, dua nama lain lah. Yang pertama bridge, associative entity, satu lagi composite entity. Okay, antara ni. Dan kalau kita tengok produk ke vendor pun sebenarnya dia tak beritahu pun, tapi kita boleh tahulah produk tu mesti banyak, vendor pun mesti banyak. So kita boleh create satu bridge kat sini ni. Itu contoh. Kalau tak create pun sebenarnya tak apa, sebab soalan dia ni dia macam straightforward je. Kan? Tak create pun tak apa, sebab yang ini ni macam bonus je lah ni kalau siapa buat. Okay? So towards the end, kalau kata you tengok 1, 2, 3, 4, 5 lah tanpa buat bridge ni, dah kurang-kurang dapat 5 markah out of 12. Out of 12 tu. Jadi kalau siapa yang buat ni dapat satu markah lagi, 6. Yang lain yang 6 lagi tu, apa tu, markah dia datang daripada dia punya relationships, nama tadi tu, nama verbs tu, okay, dia punya cardinality, many to many lah. Okay, semua benda tu akan ditengok. Okay, so sekarang ni kita 9.50. Kau 10, you ada kelas tak? 10 ada kelas tak? Ada, sir. Ada. Okay, saya 5 minit lagi eh. 5 minit lagi. Okay, so 5 minit lagi kita tengok pada soalan yang seterusnya. Yang ni saya bagi straight forward terus ya. Eh, maklumat-maklumat dah diberi tadi. Okay, so soalan 2013 ni, kalau kita tengok, dia adalah straight forward. Yang ini dia kata Jana Travel Agency wants to have database that is used to keep the information about customer, vacation package, book by customer. Kat sini ada perkataan book, nampak tak? Verbs kan? Accommodations and also flight. The following are all the business rules related to Jana Travel. Dekat sini, dia dah bagilah maklumat, entity dan juga termasuk attribute. Jadi kalau buat kat sini ni, kebanyakannya semua dah ada attribute. Package name, destination dan sebagainya. Jadi kat sini kena masukkan attribute. Dan kita tengok pada soalan dia, draw the entity relationship diagram by using crossfoot notation. Okay, dia dah minta jangan guna chain, sebab dia dah minta crossfoot. Okay, kalau guna chain mungkin boleh dapat markah, tapi tak, mungkin tak boleh dapat full lah, sebab tak follow soalan ni. That shows all entities attribute relationships, cardinality, primary key and also foreign key. So macam dia kat sini, dia dah tulis detail. Compare soalan nombor satu tadi, dia tak bagi apa-apa. Jadi dia minta complete je. So kalau kata you dah faham, okay, dah faham benda ni, sebenarnya kalau dia complete tu, kalau boleh ada semua benda lah kecuali attribute tadi. Mungkin attribute ni nak letak pun boleh, macam saya sebut tadi, tak nak letak pun tak apa. Tapi bila letak, pastikan dia related to entity. Jangan simply letak tapi salah. Ataupun mungkin bukan salah lah, tapi dia macam tak tepat lah, dia mengarut. Kan? Entity pasal hotel, tapi dia letak nama apa tu, homestay. Dah lagi jauh dah tu, hotel dengan homestay tak sama. Okay, bagilah hotel name, so tak ada masalah lah kan. Okay, then kalau kita tengok dekat sini, yang ini pun dah nampak dia very straightforward. Okay, information about customer, blah blah blah. There are several vacation package that the customer can choose for their vacation, such as family package, honeymoon and so on. Jadi yang tricky dekat yang ini je. Untuk soalan ni, yang tricky dia dekat sini je. Ini yang ramai yang kalau dapat markah banyak-banyaklah. Kalau mana yang tak nampak ni, biasanya akan hilang 2, 3 ataupun 2 hingga 4 markah lah dekat sini. Point number 2 ni. Yang lain tu semua straightforward. Information about vacation, each package allocates a hotel. Cuma dekat dalam case ni, okay, saya bagi jawapan terus . Kita bincang jawapan terus. Okay, jadi kalau kita tengok dekat soalan ni, okay, ada 2 minit lagi. Okay. Alright. So untuk soalan ni dia kata apa? Customer booking vacation package. Sebab apa tadi dekat atas ni dia dah bagi ni dah. Keyword dah ni. Customer vacation package book by its customer. Ini ni. And customer juga akan book accommodation dan customer juga akan book flight. Simple dah ni. Dekat sini sebenarnya dah nampak relationship dia. Customer akan book accommodation, maknanya package tadi tu, termasuklah flight. So kalau you tengok kat sini, customer booking vacation package, disebabkan hotel tadi ni duduk dalam package, jadi hotel ni pergi kat sini. Jangan pergi buat customer booking hotel, ni pun ada yang salah. Customer booking hotel, dia sebenarnya tak betul, tak tepat. Tapi dalam senario yang berbeza, possible lah kan, customer booking hotel, tak ada isu pun. Tapi dalam case ni, customer booking package, vacation package, dalam package tu ada hotel. Okay, dan baca soalan tu baik-baik. Sebab tu saya kata apa, yang tricky-nya dekat sini ni.
Nah, ni yang ramai yang yang kalau siapa yang perasan, perasanlah. Siapa yang tak perasan, mungkin dia akan buat silap. Dan satu lagi, customer akan booking flight. Sebab jelas dia tulis dekat atas tadi ni. Ni. Sini je sebenarnya dah boleh nampak dia punya relationship ni. Nah, dekat sini je. Yang lain ni support je. Perasan tak? Yang lain ni support je. Customer, vacation package, book by customer, accommodation and also flight. So sebab accommodation tadi tu duduk dalam package. Ni hotel tadi ni. Dia duduk dalam hotel. Sebab apa ni dia kata apa? Each package allocates a hotel. Nah, ni yang ini ni. Each package allocate. But hotel maybe allocate too many package. Customer dia tak book accommodation secara direct. Dia maknanya dia book package, dalam package tu ada hotel. Okay, ini jawapan dia. Alright? Okay, so customer booking vacation package, dalam package ada hotel dan dia booking flight. Itu saja. So kalau markah dekat sini lebih kurang dalam 10 ke 12. 1, 2, 3, 4, 5 markah. Yang lain tu support dia ada 5 ataupun 7 markah lagi. Alright? Termasuklah nanti ada primary key, foreign key ni semua ada markah-markah ekstra lah ni. PK, FA, ni semua ada markah ekstra ni. Jadi kalau customer dengan attribute dengan TT saja, insyaAllah boleh dapat satu markah. Relationship kita akan tengoklah sebab kadang-kadang ada yang salah, ada yang betul. Okay, so setakat ni ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak nak tanya? Okay, kita dah 9.55 lah, sepatutnya saya kena stop lah ni. Ada soalan tak nak tanya? Agak-agak boleh faham tak? Boleh faham tak mana pula dia pergi ni? Boleh. Okay, so untuk yang ini mungkin sepatutnya ada exercise tapi kita dah lewat. Tak apalah, nanti saya mention mungkin dalam minggu, masa minggu depan ataupun minggu satu lagi lah untuk you all hantar sedikit exercise. Tapi yang untuk yang ini kita just buat a discussion untuk kita refresh balik soalan-soalan semester lepas, semester sebelum ni, dan saya tunjukkan dua perbezaan contoh soalan. Satu yang detail, satu yang agak apa tu, simple. Macam mana cara nak jawab, macam mana cara nak draw ERD. Okay, so saya open lah. Ada soalan tak? Saya kena stop ni, 9.56 dah. Nanti you nak masuk kelas lain. Ada soalan tak? Setakat ni? Tak ada Tak ada. Okay, kalau tak ada, saya pun dah agak lewat masuk tadi. Kita pun dah lewat. Okay, I will stop recording with that. Thank you very much. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.